mana kes jenayah di Malaysia ni apabila dituduh di mahkamah bicara ni dia ada dua peringkat mahkamah satu mahkamah sesyen atau magistrate dan satu lagi mahkamah tinggi so di mana sekalipun yang ni dituduh dan dibicarakan dia akan ada dua tahap rayuan okey iaitu kalau mahkamah mahkamah majistret atau sesyen rayuan pertama ke mahkamah tinggi dan kemudian ke mahkamah rayuan dan nah, dalam kes Najib Razak dan SRC ni Walaupun Najib Razak dituduh di bawah apa nama ni tiga pertuduhan uh, CBT ataupun pecah amanah jenayah yang boleh dituduh dan boleh dibicarakan di Mahkamah session beliau juga telah dituduh di bawah tiga pertuduhan AMLA uh, yang boleh dibicarakan di Mahkamah session dan satu pertuduhan di bawah Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia iaitu berkaitan dengan kesemua ni berkaitan dengan 42 juta dana ringgit Malaysia SRC yang dikatakan telah pun dipecah mana yang dikatakan telah pun diamla dan dikatakan telah pun di apa nama ni salah guna rasuah apabila bermula di mahkamah tinggi maka proses rayuan dia yang sekarang ni berada di mahkamah rayuan walau apa sekalipun keputusan akan tamat di mahkamah persekutuan apakah yang boleh berlaku di Mahkamah Rayuan. Yang pertama sekali, Mahkamah Rayuan boleh berpendapat mengekalkan sabitan-sabitan Mahkamah Tinggi. Maksudnya, keputusan Mahkamah Tinggi mendapati Najib Salah betul, dikekalkan. Dan hukuman yang dikenalkan pun betul, dikekalkan. Jadi, keputusan mungkin boleh sama. Mungkin Mahkamah mendapati, eh kejap, sabitan betul. Tapi hukuman ni saya nak naikkan. Kami nak naikkan. Atau kami nak kurangkan. Itu pun hak mahkamah rayuan. Yang ketiganya, mahkamah rayuan boleh mengatakan, woi, ada kes ni yang pihak pembelaan telah berjaya menampilkan pembelaan. Sabitan pun salah. Maka dia boleh batalkan sabitan. Tertakluk kepada bagaimana mahkamah rayuan menerima hujahan yang disampaikan oleh kedua-dua pihak. Adakah hujahan yang disampaikan oleh Peguam Najib menampilkan pembelaan kepada elemen jenayah tau. Jadi selepas menilai perkara-perkara itulah mahkamah akan membuat keputusan berpandukan kepada sistem kehakiman dan perundangan, adakah sabitan-sabitan itu masih selamat untuk dikekalkan dan adakah hukuman-hukuman itu masih ingin dikekalkan atau diubah. Tapi jika mahkamah mendapati satu sebab perundangan sekalipun untuk mengatakan mereka telah menampilkan keraguan munasabah kepada mana-mana satu pertuduhan atau ke semua pertuduhan, maka Najib boleh juga dibebaskan. Sebab seseorang mempunyai hak untuk merayu. Dan kalau mahkamah rayuan mungkin batalkan sabitan, maka setiap hari dan setiap saat dia masuk penjara itu adalah kehilangan kebebasan. Bukankah kalau mahkamah dapati dia patut tak dihukum Siapa nak ganti tempoh masa di dalam situ? Oleh kerana itulah, maka mempunyai satu prinsip. Jika ada alasan-alasan kukuh, maka perintah hukuman penjara boleh digantung dan akan digantung sehingga rayuan didengar. Tetapi pada masa yang sama, denda. Satu prinsip am dalam sistem kehakiman negara adalah denda ni pada kebiasaannya tidak boleh digantung, kena dibayar. Kalau denda satu juta dan penjara tiga tahun, satu juta kena bayar, ending datang. Kalau tak bayar, maka kita kena masuk penjara dulu. Sampai kita boleh bayar. Ataupun kita duduklah penjara sampai rayuan. Okey. Tapi kenapakah dalam kes ini, Najib dibenarkan untuk keluar dan tidak masuk, tidak perlu bayar 210 juta. Ini satu isu yang penting. Dan ini saya harap dan saya percaya pihak pendakwa raya akan bangkitkan di hujung penghujahan nanti. Kerana apa? Sebab pertama sekali 210 juta adalah satu jumlah yang terlampau tinggi, terlampau tinggi. Tak mungkin kita mempunyai sejenis pokok yang boleh kita tanam dan menghasilkan wang untuk dipetik bayar denda. Tak mungkin. Ya? Dan selari dengan konsep apa yang pihak pembela mengatakan kononnya mereka tak bersalah, maka mereka tidak boleh menampilkan jumlah 210 juta yang akan menunjukkan kebersalahan. Jadi dari sistem keadilan, benda yang mustahil dibayar pada masa itu, sukar untuk dibayar pada masa itu, 210 juta, perlu diberi peluang untuk dibayar. Tapi adakah keputusan mahkamah itu boleh diterima dan jangan tidak boleh dirayu? Bagi saya tidak. Bagi saya pihak pendakwa raya berhak dan mungkin wajib tampilkan kepada mahkamah bahawa jikalah rayuan Najib ini ditolak, dan hukuman dikekalkan yang sama maka untuk biarkan dia keluar duduk di luar syarat-syarat jaminan baru hendaklah diletakkan iaitu sebab dia tak boleh bayar denda sekalipun 210 juta sekurang-kurangnya kena bayar 2.1 juta setiap 3 bulan atau setiap 6 bulan sehingga rayuan di Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Rayuan selesai so ada sedikit peratusan daripada jumlah itu dibayar sebab dalam kes-kes commercial -kes crime lain, ada orang diminta bayar 1 juta dan mereka terpaksa bayar 1 juta untuk bolehkan mereka duduk di luar sementara menunggu rayuan. Jadi kalau diminta bayar 2.1 juta baru 1%. Peratus. Adil. Itu yang pertama. Yang kedua, sebab 99% lagi tidak dapat dibayar, maka rumah itu dianggap sebagai penjara. Maksudnya dia boleh keluar 9 sampai pukul 6 Urusan kerja dia sebagai ahli parlimen Itu pun tidak digantung sebab perlembagaan Itu saya akan sentuh sekejap lagi Ya, Jadi dia boleh buat kerja biasa Tapi lepas habis kerja Balik rumah Tidak boleh pergi ke majlis-majlis keramaian Majlis-majlis perkahwinan Majlis-majlis buka puasa dan moreh sekarang ni Sebab awak sepatutnya berada dalam penjara Apabila seseorang itu sudah didapati bersalah dan dikenakan hukuman iaitu hukumannya tidak kurang daripada satu petahun penjara ataupun rm ringgit denda, maka dia hilang kelayakan menjadi MP. Maka gugur kerusi dia. Itu di bawah perkara 48.1. Tapi dalam perkara 48 yang sama di bawah iaitu 5, dinyatakan apabila proses rayuan diambil oleh mana-mana pihak didapati bersalah itu maka proses rayuan yang difailkan dalam tempoh undang-undang itu akan menggantung pembubaran kerusi dia akan menggantung pembubaran kerusi sehinggalah proses rayuan terakhir selesai jadi oleh kerana itulah apabila najib didapati bersalah hukuman penggantungan pelaksanaan hukuman oleh mahkamah itu tak ada kena mengena dengan kerusi dia itu tidak mengantung di jatuh kerusi. Yang mengantung jatuh kerusi adalah peruntukan perlembagaan. Perkara 48 yang cakap macam tu. Bila seorang telah dijatuh hukuman seperti itu, tetapi dia merayu, maka rayuan itu sehingga didengar akan mengantung efek. Itu dalam perlembagaan. Tapi pada masa yang sama, ya, kalaulah parlimen dibubarkan pada petang ini, sementara kita berbicara, dan Paling PRU diadakan dalam tempoh yang ditentukan Dia duduk dalam tempoh 60 hari ini. Dan jika Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan belum membatalkan sabitan Najib walaupun digantung hukuman, Najib tidak boleh bertanding. Mulai pada hari didapati bersalah 28 Julai 2020 hari itu.